Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berjumpa lagi di channel Cik Ju Suri. Di hari ini, Cik Ju akan bincangkan ya, masih dalam bab 4, di kemahiran bimbing. Di hari ini, Cik Ju akan bincangkan pula berkaitan dengan prinsip-prinsip berunding. Jadi, untuk mengetahui apa prinsip berunding, kita jumpa sebentar lagi. Oke, anak-anak pelajar, sebelum saya pergi dengan lebih lanjut untuk ya anak topik prinsip berunding, jangan lupa tekan like, share, komen, dan subscribe ya channel Cikgu. Oke, boleh terus di channel Cikgu untuk melihat perkongsian-perkongsian lain berkaitan dengan subjek pengajian pernikahan. Oke, untuk subtopik kemahiran berunding ini, ya objektif kita ya untuk anak topik prinsip berunding ya diharap ya para pelajar dapat menyatakan apakah yang dimaksudkan dengan berunding dan dapat mengapasi prinsip-prinsip yang terdapat dalam perundingan. Jadi ada dua objektif lah ya yang perlu dicapai ataupun yang perlu anak-anak pelajar kuasai selepas melihat video ini. Oke, kita lihat yang pertama berkaitan dengan prinsip berunding. Oke, prinsip berunding di sini dia ada tumpuan kepada minat dan bukan kedudukan. Oke, kemudian asingkan manusia daripada masalah. Oke, seterusnya jana pelbagai pilihan dan guna kriteria yang objektif serta boleh diterima. Jadi maksudnya ada empat prinsip berunding. Ya, tumpuan kepada minat dan bukan kedudukan, asingkan manusia daripada masalah, jana pelbagai pilihan, dan gunakan kriteria yang objektif dan boleh diterima. Oke, kita lihat satu persatu ya untuk setiap prinsip ini. Ya, prinsip yang pertama tadi kita ada tumpuan kepada minat dan bukannya kedudukan. Oke, apa yang dimaksudkan oleh prinsip yang pertama ini adalah ya pihak yang terlibat dalam perundingan, oke, mengambil kira minat ya yang berunding bagi menyelesaikan masalah ataupun kata sepakat dalam mencapai keputusan perundingan. Maksudnya kedua-dua pihak yang berunding perlu berminat kepada masalah yang akan dirundingkan ataupun berminat kepada isu yang akan dibincangkan. Oke, kedua-dua pihak yang terlibat ya perlu mengabaikan faktor kedudukan dan pangkat. Ya, jangan lihat kepada kedudukan ataupun pangkat individu ataupun pihak yang dihantar sebagai wakil untuk melakukan perundingan tersebut. Oke, tujuannya adalah untuk mengelakkan ya mana-mana pihak mengambil kesempatan dan mempengaruhi keputusan dengan menggunakan ya kedudukan ataupun pangkat yang ada. Oke, biasakan situasinya apabila kita terlibat dalam perundingan ya apabila kita tahu individu ataupun pihak yang akan berunding dengan kita itu kedudukannya lebih tinggi. Ya, kita sebagai orang yang berada di bawah, kita akan berasa takut, kita akan berasa segan. Oke, apabila keadaan ini berlaku, maka ya pihak yang satu lagi yang mempunyai kedudukan atau pangkat itu mungkin akan mendominasi perundingan tersebut. Oke, dan pihak yang satu lagi yang merasakan kedudukannya itu rendah, dia akan mengiyakan dan menerima sahaja keputusan yang diambil ataupun yang dibuat oleh pihak yang mempunyai kedudukan yang tinggi. Jadi penting dalam perundingan, ya prinsip yang pertama, tumpukan kepada minat dan bukannya kedudukan. Ya, tumpuan kepada minat dan bukannya kedudukan. Oke, fokus kepada masalah ataupun isu yang ingin dibincangkan dan bukan melihat kepada kedudukan ataupun pangkat individu yang terlibat semasa perundingan.
Okey. Untuk prinsip yang kedua pula, kita ada asingkan manusia daripada masalah. Okey, apa yang dimaksudkan untuk prinsip yang kedua ini adalah masalah-masalah individu yang terlibat perlu diketepikan. Ya, jangan campur adukkan masalah dengan isu yang akan dibincangkan. Ya, contoh seperti masalah-masalah peribadi, ya, masalah di rumah, di masalah dengan rakan, masalah dengan keluarga, itu perlu diketepikan, ya, supaya perunding ataupun pihak yang berunding dapat menumpukan kepada isu ataupun masalah yang cuba diselesaikan. Okay, jadi asingkan manusia daripada masalah. Prinsip yang kedua. Okay, untuk prinsip yang ketiga pula, ya, kita ada jana pelbagai pilihan. Okay, maksudnya di sini, pihak yang terlibat dalam perundingan perlu menjana, perlu mendapatkan, perlu menghasilkan seberapa banyak alternatif ya untuk menyelesaikan isu ataupun masalah yang dihadapi. Yang mana kaedah ini mungkin boleh dibuat sebelum perundingan dijalankan. Ya, sama ada pihak yang terlibat ataupun wakil yang dilantik, ya, perlu menyenaraikan apakah langkah-langkah ataupun apakah alternatif-alternatif yang mungkin boleh menyelesaikan masalah. Okey, jadi ya, tujuannya adalah supaya pilihan yang terbaik boleh dilakukan dan memberi manfaat kepada kedua-dua pihak. Sebab kita ada banyak jalan penyelesaian yang boleh dipilih. Ha, ya, kita tidak tertumpu kepada satu jalan penyelesaian sahaja. Okey. Ha, macam yang saya cakap tadi, ini kaedah ini boleh dilakukan sebelum sesi perundingan bermula. Ya, kita cuba senaraikan dahulu semua alternatif yang kita rasa mungkin boleh menyelesaikan masalah ataupun isu yang akan dibincang. Iaitu prinsip yang ketiga. Okey, dan prinsip yang terakhir adalah guna kriteria yang objektif dan boleh diterima. Okey, untuk prinsip yang terakhir sini, ya, pihak yang berunding perlu menggunakan satu standard yang boleh diterima umum dan boleh diguna pakai. Okay, yang mana perlu menggunakan kriteria yang objektif berdasarkan maklumat dan data yang tepat. Maknanya kriteria ataupun pendekatan yang digunakan itu, okay, kita sudah ada maklumat berkaitan dengan data tersebut. Kita ada data berkaitan dengan maklumat tersebut. Okey, dan kedua-dua pihak juga disarankan untuk mengelakkan, ya, agar mengelakkan, ya, meletakkan andaian, ramalan ataupun persepsi. Sebab semua ini adalah akan menunjukkan keraguan kepada isu ataupun jalan penyelesaian kepada isu ataupun masalah yang dihadapi. Ya, sebab itu perlu guna kriteria yang objektif, maknanya yang ada data. Kita tahu, okey, kita cakap tentang ini, kita ada data ini sekian, kita ada maklumat berkaitan benda tersebut, ya, ada bukti ataupun ada data yang boleh dirujuk, bukan menggunakan andaian, persepsi ataupun ramalan semata-mata. Okey, itu untuk, ya, empat prinsip dalam perundingan. Okay, kalau anak-anak pelajar masih ingat prinsip yang pertama, ya. Prinsip yang pertama tadi adalah tumpuan kepada minat dan bukannya kedudukan. Okay, kemudian yang kedua, asingkan manusia daripada masalah. Okay, yang ketiga, jana pelbagai pilihan. Dan yang keempat tadi, terakhir tadi adalah gunakan kriteria yang objektif dan boleh diterima.
Okey. Jadi cikgu harap anak-anak pelajar dapat memahami dan mengingati keempat-empat prinsip yang terlibat dalam perundingan. Okey. Jadi sampai di sini sahaja penerangan cikgu dan perkongsian cikgu untuk subtopik kemahiran berunding ya di bawah anak topik prinsip berunding. Okey, jangan lupa datanglah ke channel cikgu ya, untuk melihat perkongsian-perkongsian lain berkaitan dengan subjek pengajian perniagaan. Okey, jadi sampai di sini sahaja. Sekian dan terima kasih. Jumpa lagi. Bye.